मैं फिर भी तिब्बत में बहुत कुछ सोशल हूँ कि हमसे मानता है जो धनाम का Selamat datang ke Damai. Damai Sarawak. Sarawak Delta Geopark. Ini empat dah. Lah ya orang. Ombak juga. Oka sugut tua ayah tu dia basah ke basah. Ha? Oka sugut. Oh besar pasang. Pau Mekah pau tongkang malu. Cik buka kena makan ni. Thank you.
Tiba kan ha.